Dua syarat amalan ni. Peganglah ya. sampai bila-bila pun. Ikhlas dan ikut Nabi. Apa yang ikut Nabi ni? Maknanya kalau Nabi suruh kita buat, kita buat. Nabi tak suruh buat, sebaiknya kita tinggalkan. Ustaz, benda baik Ustaz. Takkan tak nak buat. Ha, benda baik tu, itu yang bahaya tu. Ha, benda baik tu, siapa yang menentukan baik ataupun tidak tu? Hanyalah Nabi SAW. Ha, tak semua benda baik boleh buat. Contoh. Pagi tadi ni saya semangat lebih. Sebab tu saya solat subuh 4 rokaat. Boleh tak solat subuh? Benda baik. Tak boleh. Sekuat mana pun. Saya player ni. Takkan main bola 5-6 kali round saya boleh. Takkanlah solat subuh saya nak solat 2 rokaat je. Malu dekat Nabi. Jadi pagi tadi saya solat 4 rokaat. Dahsyat. Tak boleh. Sebab baik ataupun tidak hanyalah ditentukan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nampak tak eh? Ha tu dia punya simple. Jadi hari ni waktu ni ha, hadirin rahimakumullah yang Allah jemput, yang Allah tarik kaki ni. Sebenarnya Allah menarik kaki kita ke sini. Allah boleh lorongkan kaki kita ke restoran-restoran dekat bawah. Allah boleh lorongkan kita ke mana yang tempat kita nak pergi dan Allah boleh tetapkan kaki kita di tempat kita tempat kerja kita tu tidur kat situ lagi sedap tapi orang kata tidur kat surau lagi sedap <tid> tak apa tidur kat surau sambil dengar kuliah ilmu ni lain ganjaran dia lain jadi kalau rasa-rasa nak tidur tu rasa ngantuk eh, datanglah datang ke surau dia sama ada lagi kuat tidur atau dia pun dia boleh terjaga yang penting kita berada di dalam satu hadis yang Nabi beritahu tadi Rawbatun min riyadil jannah Salah satu daripada taman-taman syurga Sekali lagi kita doa Ya Allah Ya Allah Mudah-mudahan yang sedang duduk Yang sedang dengar Yang di mana pun mereka berada Siapa pula yang sedang melihat rakaman ini Kita doa Sebagaimana kau pertemukan kami di muka bumimu ini Ya Allah pertemukan kami semua dalam syurga-Mu yang maha tinggi. Sebab tu ya. Ada yang belum pergi umrah lagi tak? Kalau ada, ya, kalau ada Umrah tu bermula pada diri kita sendiri. Ya, umrah, haji bermula pada diri kita sendiri. Dan rekod menunjukkan ha, kalau yang belum pergi umrah ni, rekod menunjukkan Allah tak pernah jemput orang yang mampu. Allah tak pernah jemput orang yang mampu. Mampu ni luas. Ya, dari segi masa. Dia mungkin banyak duit tapi Allah sibukkan dia. Dari segi kesihatan. Dia mungkin ada duit dia, mungkin ada masa tapi dia tak sihat. Tak mampulah dia dia ada dia dia sihat dan dia banyak masa tapi dia tak ada duit pula tak mampulah dia itu kita kena ingat khas ini khas cerita pasal Mekah Madinah dan satu lagi masjid masjid apa Al-Aqsa masjid Al-Aqsa tiga masjid ni Allah tak pernah jemput orang yang mampu tapi Allah memampukan orang yang dijemput Selalu saya ulang-ulang benda ini. Sebab apa? Ini adalah satu harapan, satu hope kepada yang kita rasa tak mampu. Saat saya saya lima tahun tumpul duit gaji pun belum tentu lagi boleh pergi umrah. Siapa kata? Tak ada. Tak ada satu kelaziman pun orang yang tak ada duit tak boleh pergi umrah. Tidak. Jadi yang nak berkeinginan pergi umrah, yang belum ada mampu nak pergi umrah, yang berkeinginan nak pergi haji, bermula daripada saat ini. Umrah kita sebenarnya, perjalanan umrah kita bermula daripada niat kita. Perjalanan haji kita bermula pada niat kita. Itu je. Sebab kita berurusan ni, berurusan bukan dengan berurusan dengan sultan. Kita berurusan dengan yang menjadikan sultan. Yang lagi besar pada sultan. Kalau berkeinginan nak pergi umrah, mulakan dengan niat yang salihah. Niat yang sadiqah. Niat yang sebenar-benar-benar niat. Aku nak pergi umrah, ya Allah. Ramai, abang kakak yang berahmati Allah. Ramai yang pergi kat sana, kalau kita tengok dari ukuran duit, dia tak mampu. Tapi Allah memampukan dia. Kenapa Allah memampukan dia? Dia ada dalam senarai jemputan Allah senarai jemputan Allah macam mana nak masuk dalam senarai jemputan Allah tu itu yang kita kena buat daripada hari ni balik-balik pada syarat amalan tadi setiap amalan kita pertamanya ikhlas keduanya ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam tambah lagi satu niat ya Allah murahkan rezeki aku ya Allah murahkan rezeki aku kalau yang dah biasa pergi umrah ni niat pula nak pergi haji ya haji ya Allah tahun buat saya tak tahulah berapa lama pula kena queue tu. Puluh tahun. Beratus tahun mungkin kita nak kena queue untuk untuk dapat uh, kuota haji tu. Tapi Allah tak pernah menghampakan hambanya yang berkeinginan dengan keinginan yang sadiqah. Sadiq. صديق. Keinginan yang benar. Ha? Eh? Jadi hari ini kebetulan pula hmm, apa kita dibincangkan bulan kita berada di bulan Rabi'ul Awal. Rabi'ul Awal ni sinonimnya. Sinonimnya adalah bulan bulan apa? Kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu kita, kita kita apa kita pilih untuk cinta Rasul. Hari ni sikit sekejap je. Sekejap lagi nak azan dah nak solat dah azan dah sudah dah nak nak solat je kejar lagi cinta rasul kalau ditanya bila agaknya nabi lahir ah daripada pandang tunduk tunduk hilang tak ada jangan risau dah tak panggil suruh berdiri dia nabi sallallahu alaihi wasallam okey tarikh lahir nabi tarikh lahir nabi berlaku kekhilafan yang banyak. Ada yang kata dua Rabi'ul Awal. Ada yang tengok dalam sanad yang kita boleh ambil, ambil kira sanad yang agak kuat lapan Rabi'ul Awal. Dan ada yang masyhurnya dua belas Rabi'ul Awal. Ada pula pendapat yang agak terpencil mengatakan bila Nabi lahir pada bulan Ar Ramadhan. Kenapa? Khilaf. Kenapa khilaf? Tak sepakat. Tarikh lahir Nabi tak sepakat. Tarikh lahir kita sepakat. Ada tak? Mak kata satu hari bulan, ayah kata lima belas bulan. Tak. Siapa pun kita, sepakat tarikh lahir tu, ha? tarikh lahir tu disambut. Antara sebab yang paling utama, hadirin rahimah Ya? Kerana, daripada zaman Nabi, zaman sahabat-sahabat Nabi, zaman tabi'in, tidak ada yang menyambut kelahiran Nabi. Itu yang kita kena ingat satu. Ulama-ulama ha, yang zaman sahabat Nabi tak ada yang kita dengar menyambut ha? maulidur rasul. Okay, sebab itulah tak ada kesepakatan ulama mengatakan satu tarikh. Walaupun sedemikian. Ha. Dan sebab-sebab yang kedua pula, kenapa kenapa berselisih pendapat? Sebab pada waktu kelahiran Nabi, ya, waktu kelahiran Nabi tak ada orang tahu pun yang lahir tu Nabi orang ingat baby biasa cuma cuma yang dilalui oleh ibu Nabi SAW adalah petanda yang pelbagai ya, padamnya api Kaisar api, api Majusi jatuhnya kerajaan Kaisar macam-macam itu petanda-petanda yang dilalui oleh ibu Nabi SAW merasalah kelahiran yang sangat mudah itu semua yang dirasai oleh Ibu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibu Nabi siapa? Aminah. Okey, sebab betul. Okey, okey. Ada ada jawapan yang betul. Ibu Nabi je yang rasa. Tapi orang keliling tak tahu yang lahir itu Nabi. Jadi sebab itulah khilaf berlaku. Ada yang kata 2, 8, 9, 12. Apa pun yang sepakatnya apa? Yang sepakatnya Nabi telah lahir. Ha, Nabi telah Lahir tu sepakat. Kalau tak sepakat, kalau Nabi tak lahir hari ni kita dah tak duduk sini dan tak mana kita pergi pun tak tahu. Sebab tu banyakkan selawat sallallahu alaihi wasallam. Banyakkan selawat pada Nabi. Sebab Nabi lah kita ada iman. Sebab Nabi lah kita ada agama. Dan sebab Nabi lah hari ni kita berkumpul. Kalau tak sebab Nabi, saya pun tak tahu mungkin tak ada dekat sini. Dan mungkin Wallahu alam apa aturan yang ditetapkan oleh Allah Azza wa Jal. Kelahiran Nabi ni juga kelahiran Nabi juga disebut dalam hadis akhir zaman. Ha hadis ha? Tamim Ad-Dari. Siapa Tamim Ad-Dari? ni? Seorang zaman sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang waktu belum beriman lagi telah berceritakan te kepada Nabi ha? tentang petanda-petanda tentang pertemuan dia dengan siapa? Dengan Al-Masihud Dajjal. Dekat mana? dekat sempadan hari ni dipanggil Israel ha dulu Palestin dekat sempadan tu berlakulah diceritakan tentang pertemuan dengan dengan Al Masihud Dajjal dan diberitahu tentang tiga-tiga tanda itu. Pertamanya ditanya tentang apa? Sudah lahir sudah lahirkah seorang Arab yang ummi yang tak pandai baca, yang tak pandai menulis dan orang-orang Arab itu memeranginya. Yang tanya tu siapa? Dajjal tanya. Maka Tamim Ad-Dari ya, yang mendengar, yang bercakap dengan Dajjal waktu itu, dia kata sudah. Ha, jadi kita kena ingat, lahirnya Nabi adalah petanda besar tentang dekatnya kita dengan kiamat. Soalan yang kedua ditanya tentang pohon kurma. Ha, dan yang ketiga ditanya tentang Galilisi, Selat Tiberia yang berada di waktu ini berada di sempadan Israel dan Jordan. Yang masa dulu kalau kita tengok tingginya menghampiri pokok, habis pokok yang sekeliling tu tinggi lagi pada pokok air dia. Sekarang ni kalau kita masuk tu dah kita boleh berjalan di atas dia. Di tepi-tepilah, tapi di tengah tu masih dalam lagi. Tapi peringkat penurunan air itu begitu ketara. Itu yang kita nak bagi tahu. Dan pokok-pokok kurma di keliling itu yang dulu kalau mungkin 100% banyaknya kurma tu hari ini dah tinggal 30%. Ini cerita ni sebab saya bawa balik dua minggu seminggu lepas. Jadi bolehlah kita share-share. Kita lihat sini. Apa yang Nabi sebut tu satu persatu jadi. Dan kegembiraan kita melihat menyambut menyambut Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena ingat Allah nak bagi tahu semacam mana semacam mana Ibnu Abbas kalau tak silap saya kalau tak silap Ibnu Abbas menafsir ayat idza jaa nasrullah wal fath para mufassirin yang lain para sahabat-sahabat Nabi menafsirkan ayat tersebut dengan kemenangan Tapi seorang hamba Allah sahabat Nabi ini menafsirkan dengan bahawasanya telah dekat tentang ajal Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi itu kita kena ingat dalam kegembiraan kita menyambut Maulidur Rasul, kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perlu kita ingat 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal. Kesepakatan hampir kesepakatan ulama mengatakan tarikh itu adalah tarikh wafat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sambut siapa sebenarnya? Kita sambut Berde Nabi ke kita sambut Wafatnya Nabi Mana yang kita sambut sebenarnya Wafat ke berde <laughs> Apa pun yang kita sambut Apa pun yang kita sambut Sebenarnya Kita sedang memperingati baginda Nabi Sallallahu alaihi wasallam Kita tak nak sentuh lah ada pihak yang menolak Ada pihak yang menyokong tapi yang penting Apa sebenarnya ada tak Amalan-amalan khusus ketika kita menyambut Maulidun Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. ada tak? Ada tak amalah nak ustaz? Hari ni nak buat apa ni ustaz? Macam yang orang kita, orang kita ni suka, orang kita ni suka yang khusus-khusus. Baca Yasin lah dia. Nak suka yang macam tu. Tapi ada Nabi lahir ni, ada tak amalan khusus? Secara amnya, secara amnya, tidak ada amalan khusus. Jangan pergi puasa Maulidur Rasul pula tak ada. Sebab apa tak ada puasa Maulidur Rasul? Sebab tarikh lahir baginda pun tak tahu setepatnya bila. Kata dia tadi ada kata 2, ada kata 8, ada, ada kata 9, ada kata 12. Puasa Maulidur Rasul tak ada. Solat Maulidur Rasul lagilah tak ada. Jangan menambah-nambah ya. Kita dah tahu tadi. Amalan diterima hanya amalan yang Nabi suruh dan ikhlas dalam amalan. Jadi dicadangkanlah kalau kita tak mampu nak keluar Maulid, tak mampu nak pergi berarak, tak mampu nak ni. Bersempena dengan bulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyakkan selawat. Tu je. Kita boleh buat sambil-sambil driving boleh buat. Sambil-sambil tidur pun boleh buat. Kita letak KPI kita. Sebabkan bulan ni bulan eh, cinta Rasul, bulan Nabi bukan bermakna bulan lain tak cinta, cinta juga tapi bulan ni lebih sikit cinta dia. KPI kalau rasa seribu tu banyak, banyak sangat seribu, Zat. buat sepuluh ribu. Boleh. Sekali, sahabat Nabi, tanya Ya Rasulullah, kalau aku peruntukkan sikit separuh malam ni, untuk selawat kepadamu, boleh tak Ya Rasulullah? Maka Nabi kata, itu baik untukmu. Kalau aku tambah lagi sikit, itu baik lagimu. Kalau aku tambah satu malam ni, untuk selawat kepadamu Ya Rasulullah, itu lebih baik untukmu. Lagi banyak selawat, lagi banyak Nabi selawat kepada kita. Nabi ingat tak? Itu yang saya beritahu lah. Ya, saya, saya boleh kongsikan dari saya, semua tahu. <laughs> nah Kita selawat dekat Nabi sekali. Berapa kali Nabi selawat dekat kita? Berapa kali Nabi ingat dekat kita? Sepuluh. Dalam beri pahala, Nabi tak pernah kedekut. Allah tak pernah kedekut. Nampak tak? Buat jahat sekali, dapat balasan sekali. Buat baik sekali, Dapat balasan berganda-ganda yang hanya Allah je yang mampu Tentukan kebaikan-kebaikan kita Kita bercerita tentang satu susuk tubuh Sukalah saya nak share-share sikit Satu susuk tubuh Yang bermula daripada eh, Bermula daripada sebel Bermula daripada saat lahir Saat lahir Sampai saat Nabi wafat tidak ada satu komen negatif pun tentang Nabi kecuali daripada pihak musuh musuh tu standard lah kalau musuh puji Nabi pelik pelik tak musuh puji Nabi pelik tapi itu yang berlaku pada waktu bila ha? ketika perjanjian Hudaibiyah dalam waktu perjanjian Hudaibiyah Nabi SAW hantar surat kepada siapa Maharaja Rum Herakal Aslim taslam masuk Islam kau selamat Surat Nabi, surat Nabi hantar di copnya. Sebab tu Nabi tak ada cop. Kenapa tiba-tiba Nabi pakai cop? Sebab zaman Nabi, ya, surat daripada maharaja semua ada cop. Sebab tu cincin Nabi ditulis sebagai cop, cop dekat situ Muhammad Rasulullah. Ha, Muhammad Rasulullah. Cop Nabi dibawalah oleh utusan Nabi berjumpa dengan Hiraqal, berjumpa dengan Herakl. Herakl ni maharaja Rom, orang yang besar. Bila dapat je surat daripada Herakl, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Herakl ni dia terus dipanggil. Ada tak orang-orang Arab yang ada dekat Rom sekarang ni? Ada tak? Jadi dia buat carian, buat-buat search, search hari tu tak adalah search Google. Dia buat hebahan yang ada pada waktu surat Nabi sampai adalah Abu abu apa nak tembak ni. Dia ada banyak abu. Semua abu. Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Sufyan. Abu Sufyan dia masuk Islam waktu pembukaan kota Mekah. Waktu ni. Waktu ni dia belum masuk Islam lagi. Herakal panggil. Maharaja Rom panggil. Abu Sufyan duduk dekat tengah. Abu Sufyan ni pembesar. Kita kena ingat ya. Bila pembesar ni, bila dia datang, dia mesti dengkap dengan bodyguard dia. Bodyguard ada, pengiring ada, kawan-kawan ada. Jadi penuh majlis Herakal waktu itu. Lalu Herakal tanya, apakah kau kenal? Masa itu, apakah kau kenal Muhammad ni? Lebih kurang macam itulah. Apakah kau kenal ni Muhammad ni? Saya tak kenal. Adakah dia Zu Nasabin? Adakah dia daripada orang keturunan-keturunan yang bagus? Ha, tapi sebelum tu ya, Sebelum tu, sebelum tu saya, saya sempat tak lupa nak nak bagi tahu tadi. Sebelum tu Herakl bagi tahu, kan dia datang ramai-ramai tadi. Herakl kata apa? Kau dengar apa yang aku nak tanya dia? Ini mafhum hadis. Hadis ni nak bagi cerita cerita macam ni. Herakl duduk depan, geng-geng dia duduk belakang. Aku akan bertanya kepada Abu Sufyan, kalaulah Abu Sufyan ini berbohong Korang yang kat belakang ni, tolong bagi isyarat. Ha. Tolong bagi isyarat yang Abu Sufyan ni berbohong. Jadi Abu Sufyan ni kata, laulah. Dia kata, kalaulah. Kalaulah bukan disebabkan aku malu nak berbohong. Nescaya aku dah bohong dah. Ha. Yang kedua pula, dia takut geng-geng dia khianat kat ha. dia. Bukan boleh percaya belaka tu. Kang dia cakap betul, kang dia tipu. Kalau geng-geng dia bagi tahu dekat Herakl, dah satu masalah. Jadi Abu Sufyan ni berada dalam situasi mesti cakap benar walaupun dia walaupun dia kepala yang menentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hiraqal tanya. Adakah kau kenal Muhammad? Kata kau kenal. Adakah dia punya keturunan yang baik? Ya, punya keturunan yang baik. Lagi satu soalan Herakl tanya apa? Sebelum jadi nabi Sebelum jadi Nabi, pernahkah Muhammad ini berbohong kepada kalian? Agak-agak Abu Sufyan nak jawab apa? Tak pernah. Tak pernah. Herakl ni pun bijak. Dia kata, kalaulah sebelum jadi Nabi tak pernah berbohong, mustahillah bila dah jadi Nabi, dia berbohong. Jadi kat situ kita tengok satu pengiktirafan eh, daripada Quraisy yang Nabi sifat dia tak pernah ber tak pernah berdusta, tak pernah berbohong. Kita Allah. Kita check balik checklist kita banyak tak Nabi ni tak pernah. Nabi tak pernah eh, tak pernah berbohong pun. Kedua. Nabi ada berapa ramai isteri? Hmm. <tuh> isteri ni dia sensitif sikit. Berapa ramai isteri? Sembilan, sepuluh. Berapa nak bubuh lagi? Masyurnya sepuluh. Tapi ada yang meriwayatkan dua belas. Untuk Nabi je. Ya, tu untuk Nabi, sepuluh tu pun dua belas. Untuk kita, tak berani nak jawab. Ya Allah. Jawab pun tak berani. <tuh> Okay? Biasanya siapa pula, siapa pula ustaz yang tengah bercakap ni ke mufti ke orang besar ke datuk datuk seri ke apa pula. Dia ni, dia ni, kita ni lah, kita lah saya yang bercakap ni. Depan orang, Masya Allah, hebat, nampak bagus, nampak sosok, Masya Allah. Cuba balik rumah. Cuba tanya bini dia. Cuba tanya isteri dia. Allah. Allah dia tu ustaz tu depan orang boleh lah balik rumah. Hmm. Tu baru seorang isteri. Cuba kita-kita ni bang yang abang nak kahwin lagi satu. Apa jawapan standard isteri tu? Jawapan standard. Allah saya pun abang tak mampu nak jaga nak tambah lagi satu. tahu tak? kita saya ni pun tak tentu lagi mana tambah lagi satu. Padu lelaki tak minta. Nabi tak pernah pun isteri-isteri dia mengatakan yang sedemikian rupa. Nampak tak nak kenal orang, orang yang paling rapat satu tokoh itu adalah isteri baginda. Nabi ada hingga 12 orang isteri tak ada seorang pun merekodkan yang nabi ini ada kurang ni, kurang tu, kurang tak ada. Nabi perfect. Satu tokoh yang kita boleh ambil daripada pelbagai sudut. Baginda adalah seorang ahli politik yang sangat-sangat berjaya. Kalau tak berjaya Nabi, tak Islam sepas satu per tiga dunia tak ada. Kalau tak berjaya Nabi, Nabi tak berjaya berdeal dengan Herakl, dengan Maharaja Rom, Persia, banyak negara-negara besar kalau Nabi tak berjaya. Tapi kejayaan Nabi itu, kita lihat dan sejarah telah membuktikan. Siapa dia? Nabi Bashar. Qul innama ana basharum mithlukum yuha. Sebab tu kita boleh ikut Nabi. Kenapa? Sebab Nabi manusia. Nabi manusia. Kalau Nabi itu bukan manusia, awal-awal lagi tu, Allah macam mana nak ikut Nabi malaikat? Nabi bolehlah. Ha, Nabi kalau kalau orang-orang baling panah dia, panah tu jadi kurma. Kalau Nabi kena panah, Nabi baling batu, batu jadi apa? Batu jadi apa? Nabi, Nabi ketika ta'if ni, orang baling batu dekat Nabi. Batu tu jadi? Eh, nak jawab tak nak jawab? Batu tu jadi apa? Jadi batu juga kakak bang yang dirahmati Allah. Jadi batu. Dan batu tu menyakitkan. Maksud kata Nabi ini sakit. Nabi ini sedih. Nabi ini berduka cita. Dan Nabi juga gembira. Nabi ini adalah satu role model yang komplit, yang sempurna, yang kita tak perlu nak cari lain dah. Sebut dia pasal Nabi, kita dah dapat doa yang Dia adalah manusia yang diwahyukan oleh Allah Azza wa Jal punya ciri-ciri kemanusiaan yang boleh kita ikut. Nabi boleh bangun malam, kita boleh bangun malam. Nabi boleh berbuat baik kepada isteri-isterinya, kita juga boleh buat baik kepada isteri-isterinya. Nabi boleh jadi pemimpin yang baik. Kita pula juga boleh jadi pemimpin yang baik. Nabi boleh jadi anak yang baik. Kita pun boleh jadi anak yang baik. Jadi tak ada ruang. tak ada ruang dalam hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi tidak boleh kita jadikan contoh. Nabi pernah kaya tak? Pernah tak Nabi kaya? Nabi sallallahu alaihi wasallam ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika berkahwin dengan Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha. Ya, rekod sejarah membuktikan Nabi ni walau Nabi masa tu yang entrepreneur lah, businessman muda. Berkahwin dengan Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anha membayar mahar dengan harga mahar yang tinggi juga. Berapa ekor unta tu saya tak ingat tapi dengan dengan harga mahar yang tinggi. Tak ada pun Nabi cakap aku nikahkan kau dengan senaskah Al-Quran. Walaupun Al-Quran turun dekat Nabi, Nabi tak. Nabi tak pernah meletakkan potongan-potongan Al-Quran itu untuk bernikah dengan Khadijah ataupun bernikah dengan isteri-isterinya yang lain. Nabi beri mahar dan mahar Nabi agak tinggi. Sesuai dengan kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi berkahwin ketika zaman khadijah binti khuwailid radhiyallahu anha beliau siapa khadijah tu hartawan jelitawan ha, segala wan tu semua dekat khadijah sawan je tak ada lain semua ada ha, nanti yang kita kena ingat zaman itulah nabi berada dalam kegemilangan yang subhanallah sebagai seorang pembesar ber -ber kan. isteri yang ternama hebat tersohor di makkah Baginda waktu itu dalam fasa kekayaan. Jadi kita boleh tengok yang rasa orang kaya ni tengok Zambi, Nabi hidup zaman tu macam mana? Nabi kaya. Dan zaman Nabi rasa susah pula. Macam mana? Ketika mana Nabi ke Madinah, Nabi tanya Aisyah apa yang ada dekat rumah? Nak makan apa ni? Kurma je ya Rasulullah. Sikit je Nabi bila tanya kat rumah tak ada benda nak makan Nabi puas. Nabi ketika berada di dalam kesusahan dan macam-macam lagi lah banyak lah ya. banyak banyak sangat kisah-kisah Nabi kalau kita kita kaji dan kita ikut satu persatu ianya akan mengingatkan kita tentang betapa besarnya pengorbanan Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum anjed selawat ibrahimiyah antara selawat ha, yang dituntut oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam dan bersempena dengan cinta rasul ha, hari ini ha, saya rasa masa pun mencemburui kita ni ha, takut ramai pula anak buat aktiviti masing-masing sekadar mukadimah ha, mukadimah hari ini ingatlah kita dihadiahkan satu susuk tubuh yang sangat-sangat berharga dan sangat-sangat dicemburui oleh umat yang lain. Syukur jadi umat Muhammad ni. Umat-umat lain kalau boleh nak jadi umat Muhammad. Umat-umat lain kalau boleh nak jadi macam kita. Jadi kita dah jadi apa yang kita jadi hari ini bersyukurlah dan berterima kasih kepada Allah Azza wa Jal dan hari ini ha, bersempena dengan maulidur Rasul ni kalau tak sempat nak pergi maulid banyakkan selawat Allahumma salli ala Macam saya cakap tadi, tak cukup seribu kita buat sepuluh ribu. Ya? Yeah? Kalau tak boleh buat juga, cuba bagi buat. Sebab kita dah, dah, banyak dah. Tu tak kira, tak sempat lagi nak cerita fadilat selawat-selawat Nabi SAW banyak. Kita berdepan, kita dihadiahkan oleh oleh Allah Azza wa Jal seorang Nabi yang perfect. Tidak ada kekurangan. Nabi diiktiraf musuh dan diiktiraf oleh sahabat. Nabi disayangi oleh musuh dan disayangi lagi oleh sahabat. Cuma disebabkan keegoan masing-masing. Ha? Ataupun disebabkan beberapa faktor yang mereka susah nak menerima Islam sebab tu mereka perang Nabi. Tapi dari segi keperibadian, dari segi siapa Nabi, dari segi akhlak Nabi, diiktiraf oleh kawan dan lawan. Alhamdulillah. Ha, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Datuk-Datuk yang sudi juga datang hari ini meluangkan masa kita sama-sama kita doa pada Allah Azza wa Jal mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan-golongan yang mendapat taman-taman syurga insyaAllah jadi saya faham yang kuliah zuhur ni adalah waktunya sangat pendek ha, kejap lagi kita ada tugasan hakiki pula nak kena sambung kerja pula dalam masa yang terluang ni kita berterima kasih kepada semualah yang terlibat menjayakan program-program kuliah zuhur ni bukan senang ya eh? bukan senang Anak-anak ha, susun ustaz, ustaz datang, ustaz tak datang, ustaz datang, orang pula tak datang. Orang datang, ustaz tak datang, macam-macam. Tapi kesabaran ha, dan tahanan mental yang tinggi menyebabkan majlis ini dapat berjalan. Maka kita doakan kebaikan dan apa kata kita tutup majlis kita dengan sedikit doa dan kita minta mudah-mudahan doa ini dimakbulkan oleh Allah Azza wa Jalla. Kita mulakan doa akhir kita dengan Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wala aqibatu muttaqin wala illa 'ala adh ya allah syukur yang maha tinggi kami kepada kepadamu ya allah syukur sebenar-benar syukur ya allah terima kasih kepadamu ya allah memberi hidayah kepada kami memilih kami untuk terus kekal di dalam agama memilih kami untuk terus kekal berada bersama nabi-Mu. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin, syukur kami dijadikan bersama umat Muhammad. Maka kami berterima kasih kepada mu ya Allah memilih kami untuk berada bersama umat akhir zaman, umat-umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ya Allah, kami mohon timbulkan rasa cinta kami kepada nabi kami. Timbulkan rasa sayang kami kepada nabi kami. Timbulkan rasa kasih kami kepada nabi kami. Sesungguhnya ya Allah, Nabi telah banyak berkorban. Nabi telah penat sepanjang hayatnya untuk memperjuangkan agama ini ya Allah. Telah macam-macam baginda lalui semata-mata untuk sampaikan iman kepada kami hari ini ya Allah. Maka kami pohon, pohon kami ya Allah, lahirkan kami bersama umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kau letakkan kami di mahsyar nanti bersama dengan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kau bangkitkan kami nanti, Ya Allah. Dengan meminum telaga Al-Kawthar Nabi Muhammad SAW. Ya Allah, sedarkan kami. Bahawasanya iman ini terlalu tinggi nilainya. Sedarkan kami, Ya Allah. Sesungguhnya iman ini terlalu besar harganya. Maka kami mohon padamu, Ya Allah. Kekalkan iman-iman kami. Kekalkan iman kami hingga akhir hayat kami nanti, Ya Allah kekalkan iman kami hingga akhir hayat nanti kami ya Allah ya Allah matikan kami husnul khatimah matikan kami dengan kematian yang sempurna matikan kami dengan dosa-dosa yang diampunkan ya Allah sesungguhnya kami tidak tahu bilakah nyawa ini bakal berpisah daripada badan kami yang kami tahu kami pohon sebenar-benar pohon pada ya Allah saat mati kami permudahkanlah saat mati kami permudahkanlah Saalmati kami ampun dosa-dosa kami ya Allah. Ampun dosa-dosa kami ya. Allah. Ya, Allah. ya Allah. Ya Allah yang Maha Baik. Terima kasih ya Allah kerana menutup aib kami daripada pandangan manusia. Menutup aib kami daripada pandangan manusia. Terima kasih ya Allah kerana menutup aib kami daripada pengetahuan mana-mana manusia. Maka kami mohon tutup aib kami, perbaiki diri kami ya Allah. Perbaiki diri kami, Ya Allah. Tuntun kami ke jalan yang engkau rata dan engkau rahmati, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahim, Ya Arhamar Rahim. Di waktu mustajab doa ini, kami mohon mudah-mudahan ibu dan ayah kami diletakkan husnul khatimah. Ibu dan ayah kami yang anda mereka telah pergi meninggalkan kami, kau letakkan kebahagiaan mereka di dalam kubur sana, Ya Allah. Mudah-mudahan kubur mereka itu tempat mereka berehat sebelum mereka ke syurga-Mu, Ya Allah jadikan kubur-kubur itu salah satu pintu syurga buat ibu ayah kami ya Allah. Dan andai ibu dan ayah kami masih hidup, jadikan kami ini anak-anak soleh salihah yang berbakti kepada mereka ya Allah. Dan doa ini kami mohon ya Allah untuk zuriat-zuriat kami, anak-anak kami ya Allah. Anak-anak kami itu ya Allah, jadikan mereka jambatan kami ke syurga-Mu. Anak-anak kami ini ya Allah, jambatan kami ke syurga-Mu anak-anak kami, zuriat-zuriat kami, mudah-mudahan mereka itu jambatan kami ke syurgamu, Ya Allah. Jangan kau jadikan mereka itu penyebab kami ke nerakamu, Ya Allah. Jangan kau jadikan mereka itu penyebab kami mendapat kematian yang buruk, Ya Allah. Ya Allah yang maha mendengar. Ya Allah yang maha mendengar. Murahkan rezeki kami dari sumber tak pernah kami jangka, Ya Allah. Murahkan rezeki kami dari sumber yang halal. Murahkan rezeki kami dari sumber yang tak terjangka. مورك رزقيك ميلاد سمبل لانكار يعني الله يا ذا الجلال والاكرام يا الله يا محمد بقر الدعاء كابول كان دعاءك يا الله كابول كان يا الله بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم بالله توفيق الهدايه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته